Sejuta tablet vaksin influenza A dilulus Kementerian Kesihatan sebagai bekalan alternatif kepada klinik swasta. Bekalan terbabit dijangka menyelesaikan masalah kekurangan bekalan vaksin dihadapi klinik terbabit yang berdepan permintaan mendadak masyarakat. Menurut Menteri Kesihatan Dato' Sri Dr. Zulkifli Ahmad, bekalan alternatif itu boleh dimanfaatkan 100,000 pesakit. Klinik swasta yang memohon bekalan itu akan mendapat kelulusan hari sama. Bila satu keadaan yang agak alarming sikit dan semua mau dan rakyat semua pergi ke khususnya kepada fasiliti swasta, lalu mereka tidak ada buat stockpile berbeza kami. Jadi oleh kerana itu bila demand exceed supply, berlakulah kekurangan. Dan itu sebabnya mereka sangat cemas, tetapi apapun ya sudah dia sudah pun diatasi. Because there is now an increase we want to ensure the supply is achieved. Yeah. Beliau menegaskan klinik kerajaan tidak menghadapi masalah kekurangan bekalan. Sehingga Disember tahun lalu, KKM telah mengimport 90,000 dos ubat untuk kegunaan fasiliti swasta. Manakala lebih 16,000 dos lagi akan dibawa masuk 20 Januari ini. Dato' Sri Dr. Zulkifli ditemui pada sidang media selepas menyampaikan amanat Tahun Baharu 2020 di Putrajaya.